Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini uh, sekali lagi kita dapat bersama-sama dalam tafsir dan juga tadabbur ringkas insya-Allah. Pagi ini kita akan bersama-sama pada muka surat 487. Hari ini 26 hari bulan Rabiul Awal tahun 1442 bersamaan dengan 12 hari bulan November tahun 2020. Alhamdulillah. Insya-Allah pada pagi ini kita akan bersama-sama di dalam uh, surah Asy-Syura iaitu ayat 32 sehingga ayat 44 daripada al-Quran. Jadi insya-Allah kepada sesiapa yang uh, mempunyai kemudahan untuk membuka Quran dipersilakan insya-Allah untuk memudahkan kita uh, membaca, meneliti apa-apa uh, kandungan daripada muka surat yang akan kita baca pada pagi ini insya-Allah. Jadi pagi ini insya-Allah eh daripada surah Ashura syura ayat uh, 32 sehingga ayat 44 insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal aalam. In yasha yuskini rihan rawakida ala zahri. Inna fi zalika laayat likulli sabarin syakur. Subhanallahu alazim. Jadi uh, saya telah membaca tadi Uh, ayat 32 dan juga 32 daripada 33, 32 dan 33 daripada surah Ash-Shura. Uh, Alhamdulillah, insya Allah pada muka surat yang akan kita tadabur atau kita baca tafsirnya pada pagi ini adalah ianya berkaitan dengan beberapa perkara. Yang pertama sekali ialah tentang beberapa kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kita tengokkan betapa banyaknya dalam al-Quran ini diceritakan tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Perkara yang kedua ialah tentang hakikat dunia ni. Dunia ni apa sebenarnya? Ha, supaya manusia ni jelaskan sebab ia banyak mengganggu kehidupan manusia ni, Artinya mengganggu pandangan dalam manusia. Oleh kerana dunia ni terlalu kelihatan cantik, manis, hijau, indah dan sebagainya menyebabkan banyak daripada manusia ini confused eh? merasai bahawa dunia segala-galanya sehingga lupa pada akhirat dan perkara yang ketiga ialah Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan sifat-sifat eh? iaitu sifat-sifat orang yang beriman dan juga sifat-sifat orang yang tidak beriman jadi ada sifat-sifat ni ialah yang mana Allah SWT gambarkan inilah perkara-perkara sifat-sifat bentuk-bentuk sikap-sikap orang-orang yang beriman dan juga selepas daripada itu Allah SWT sebutkan juga bagaimana sikap-sikap dan juga tanda-tanda orang-orang yang uh, tidak beriman ni jadi ada dua tanda orang beriman tanda orang yang tidak beriman sifat-sifat orang beriman dan juga sifat-sifat orang yang tidak beriman jadi insya Allah kita mulakan pada pagi ini uh, dengan Allah SWT menceritakan di antara kehebatan kuasanya ialah apa? Iaitu ayat yang kita baca tadi wa min ayatihi di antara tanda-tandanya. Tanda-tanda kehebatan Allah Subhanahu wa taala ialah apa? Iaitu al jawari. Al jawari ini, ni adalah maksudnya adalah kapal eh. Tapi perkataan jawari ini adalah jamak sebenarnya kepada perkataan jariah eh. Jariah. Jariah ini dalam bahasa Arabnya ada dua makna. Yang pertamanya jariah ni orang yang berlari lah eh. Ha, yang keduanya seperti dalam sebut disebutkan kan sedaqotun jariyah eh? sedekah yang berlari jadi apa maksud berlari di sini kenapa kenapa kapal tu dinamakan sebagai berlari kerana kapal itu dia tu berlari di lautan seolah-olah macam berjalan laju kan di lautan macam berlari jadi sebab tu dipanggil dalam bahasa Arab sebagai Jawar jariyah dan jamaknya ialah jawari eh dalam sebagaimana jawar sebagaimana dalam ayat ni perkataan jariah juga makna dalam bahasa dalam bahasa Arab ialah ertinya ialah hamba perempuan eh. Jadi itu bukanlah perbincangan kita lah pada hari ini tetapi perbincangan kita pada hari inilah jawar iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kapal ni sepatutnya adalah menjadi satu perkara yang sepatutnya difikir oleh manusia. Jadi kita boleh tengok sekarang kan dalam internet, dalam YouTube, dalam apa benda semua kan, dalam image, dalam internet kita boleh tengokkan kapal tu. Macam mana kapal tu dengan besarnya tu boleh boleh berjalan di atas fil bahri fil bahari itu di lautan kemudian kalaklam alam tu apa alam tu dan alam ni ialah dia jamak eh, perkataan jamak kepada alam eh, jamak kepada alam jadi jamaknya pluralnya ialah alam alam ni apa alam ni ialah satu benda yang besar satu besar, satu benda yang besar yang boleh dilihat yang menjadi tanda kepada sesuatu yang lain sebab itulah kalau bendera dipanggil alam eh alam tu adalah bendera kan apa oh besar ha, jadi begitu juga lah mana kan kalau contoh dia kata kan awak nak pergi tempat tu nanti awak nampak bukit tu awak nampak bangunan tu maknanya semua orang nampak besar sebab itulah nak panggil dia alam jadi alam kemudian tu jamak dia alam jadi digunakan untuk Perkataan bukit yang besar Sebab orang Arab bila dia berjalan tu kan Dia akan tanda bukit-bukit tu Oh tak bukit macam ni Ini tanda sampai sini Sampai sini Dan begitulah seterusnya ha, Jadi Allah SWT ha, menyengatakan bahawa kapal-kapal ni Ada setengah sangat besar Kalau kita tengok kapal-kapal sekarang Besar sangat kan ayah. Macam bukit ha, Itulah hakikatnya Jadi itu adalah Sepatutnya adalah tanda kekuasaan Allah Subhanahuwataala Menyebabkan kita ni berfikir kan Masya Allah kan Ini kuasa Allah Subhanahuwataala besarnya Kemudian seterusnya Allah Ta'ala cerita lagi pasal laut ni pasal kapal ni iaitu apa Iyasyak Yuskinirih kalau Allah Ta'ala kehendaki dia boleh stopkan angin tu Yuskin tu sakinah tu maknanya uh, apa ni tetap eh tidak bergerak eh sabit eh ha, jadi Yuskin tu maknanya ialah Allah Taala boleh tak bergerakkan uh, angin tu jadi Allah Subhanahu Taala sebutkan sini tentang angin sebab orang zaman dahulu mereka hanya menggunakan angin tak adalah macam sekarang enjinnya dengan kipasnya dengan macam-macamnya tapi sebenarnya mempunyai memberi makna yang sama iaitu apa Allah Ta'ala boleh stopkan enjin Allah, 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 Allah Ta'ala boleh stopkan uh, angin menyebabkan kapal itu tak berjalan nah, kalau kapal tengokkan banyak kapal-kapal cerita-ceritalah kita tengokkan ya. di lautan di mana tiba-tiba rosak enjinnya rosak bila enjin rosak apa jadi perahunya tak berjalan kapalnya tak berjalan jadi itulah nama dia Yuskini Rih Fayazlalna Rawakid lalu jadilah kapal itu Rawakid Rawakid ini maknanya tidak berjalan rokit eh, rokit ni air rokit itu ni air yang tetap air yang tidak berjalan tidak bergerak kan tak seperti air sungai ala zohrihi di atas di atas kapal itulah maknanya di atas, kalau di atas kalau kita belakang ni lah belakang kapal tu dia diam di je kan jadi itu adalah kehendak Allah Taala juga kan inna fi zalika la ayatin likulli sabbalin syakur sebenarnya sekata itu adalah menjadi tanda ada dua sini Allah Ta'ala sebutkan namanya iaitu sabar eh, Allah Ta'ala sebutkan sifatnya iaitu bagi orang-orang yang banyak bersabar dan banyak bersyukur kita bersyukur sepatutnya kalau kapal tu berjalan dan kita kena bersabar apabila kapal tu mati kan angin tak ada dan sebagainya kan bukan mencela angin bukan mencela enjin dan sebagainya ha, jadi tu nak cerita ni ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak kita ni apa sabar dan juga nak ni bersyukur kalau kita dapat nikmat kita ni bersyukur kalau kita tak dapat nikmat dikenakan apa-apa ujian daripada Allah Subhanahu Taala kita bersabar ha, jadi sabar kemudian syakur seterusnya Allah Taala tak habis lagi cerita lagi Atau, disebut apa situ au yubiqhunna yubiqhunna ni ni ialah maknanya ialah apa ni iaitu tenggelamkan ataupun kemungkinan ada kapal yang Allah Taala tenggelamkan jadi bila Allah Taala tenggelamkan bima kasabu kenapa kerana, kerana kejahatan mereka dengan apa yang mereka telah buat <coughs> eh, kenapa? kerana Allah Ta'ala nak tenggelam kan kenapa? adalah kesalahan mereka tu kan nah, jadi kita tengoklah di sini kan apa yang telah berlaku lah kan apa yang telah berlaku iaitu contohlah kan kapal Titanic pada tahun 1912 1912 eh itu adalah kapal yang terbesar memang besar kan memang besar kalau tengok kan tiga kali saiz dia kata saiz Olimpik punya padang tu Aa, stadium tu aa, itu tiga kali tu besar kan? lah boleh imagine itu pada tahun 1912 jadi mengangkut manusia daripada mana manusia daripada UK daripada England nak pergi ke nak pergi ke Amerika New York lah kan aa, jadi dia pun dah dibuat lah dibuat di Belfast aa, di Northern Ireland tu kemudian tu diangkut lah dimulakan perjalanan perjalanan yang pertama daripada mana Southampton di UK tu maka orang semua hebat sampai ada orang kata pada masa tu Even God Dia kata ada ditulis tu Berani dia cakap macam tu Dia kata pun even God eh, Tak boleh tenggelamkan kapal ni <coughs> Tuhan pun tak boleh tenggelamkan kapal ni Itu makna, makna dia kan Makna dengan bangga takabur dan sebagainya Tapi tengok apa jadi kan Sampai sekerat jalan Pada bulan April Tahun 1912 Habis eh. Bukan habislah maknanya kan Separuh daripada Apa ni Lebih separuh daripada Yang ada dalam kapal tu mati 1,500 orang Mati termasuklah engineer dia yang buat juga mati juga dalam kapal tu kan jadi nak menunjukkan apa eh? nak menunjukkan apa, -apa kalau Allah Ta'ala nak Allah Ta'ala nak tenggelamkan dia Allah Ta'ala boleh tenggelamkan mana, walaupun besar mana pun kapal yang dibina oleh manusia baru hantar air batu je air batu eh ha, bukan apa pun ha, kalau kita kata air batu ni kita makan je kan ha, tapi air batu besar lah kan ha, jadi seterusnya Allah Ta'ala sebut kat sini apa kan jadi tapi wa ya an kasir. Wa ya an kafir, ta tapi ada yang Allah Subhanahu taala selamatkan. Ha, jadi itulah kan ada yang selamat itu tu. Jadi Allah Taala nak tunjukkan, nak tengok kan eh. Ha, kalau selamat ni dia buat apa? Adakah dia jadi ni? Tapi kalau kita tengoklah kan, ha, tengoklah kan dalam cerita dan sebagainya kan, memang apa yang berlaku dalam kapal tu memanglah penuh dengan maksiatnya, penuh dengan apa maknanya kan. Uh, biasalah kan maknanya. Oh dia buat enjoy party-party gembira lah konon kan nak pergi ke Amerika kononnya kan. Ha barulah kemudian mati semua. Ha 1500 orang mati barulah. Ha, tapi wallahu ala alam ada sedar ke tak sedarnya wallahu ala alam itu bukan tu kita kan wa ha, ya'lamal ladzina yujadiluna fi ayatina malahum mim ma'his ah jadi yang tadi cerita kapal tu, tu habis lah kan ha, jadi kapal tu kita baca tadi kan bahawa dia ni terbahagi kepada ada yang Allah Taala jalankan elok-elok atas atas air kemudian ada yang dia berhenti stop tak boleh gerak sebab tak ada angin enjinnya mati dan sebagainya ada yang Allah Taala hancurkan dan ada yang Allah Taala tenggelamkan kapal tapi selamatkan dia jadi itu macam-macam ya yang sepatutnya semua tu Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat yang kita baca ni tadi ni kan ha, nak menunjukkan bahawa itu tanda kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala seterusnya Allah Ta'ala sebutkan sini wa ya'lama wa, ya lama. wa ya lama. kenapa bari atas eh ya'lama tak sebut ya'lamu sedangkan permulaan jadi ulama kata ada di situ lam eh lam muqaddar dia panggil lam qadar ni seolah-olahnya macam ada lam jadi dia memberi maksud lam lam tu apa? lam li ta'lil iaitu supaya supaya wal ya'lama ha, gitu kalau ikutnya lah tapi dalam bacaan ni lam tu tak ada dia tak ada kan ya'lama allazina yujadiluna fi ayatina dan supaya orang-orang yang berbanyak berjidal ni banyak berdebat ni ni pada ayat-ayat kami maknanya nak, nak tolak juga nak berhelah juga nak beralasan juga kan tak mau tak mau terima kebenaran ni kan jadi supaya orang-orang tu tu tahu bahawa apa ma lahum mahis mahis ni ialah daripada perkataan hasor hasor ni apa hasor ni ialah ertinya iaitu apabila seorang tu dia berjalan ke sana berjalan ke sini sampai tak ada tempat rehat penat dia ha, jadi itu nama hasor jadi mahis ni ialah seorang yang nak mencari tempat jalan untuk lari untuk selamatkan diri tapi tak jumpa itu mahis jadi Allah Ta'ala beritahu menggambarkan eh? bila faham bahasa Arab ni kan dia akan jadi Oh daripada hasar hasar tu. Ah ha, dalam bahasa bahasa sekarang pun ada dia guna hais Nah, hais, hais tu orang berjalan-jalan penat tapi tak ada tempat nak tak ada tempat nak rehat. Ah ha, itu hais nama dia. Jadi Allah SWT sebutkan kat sini kan mahis maknanya tak ada tempat nak lari lagi. Supaya orang kafir tahu. Ha, nak berjidal sangat nak berdebat sangat tentang Allah SWT tentang apa ni kebenaran ni ha jaga kau. Kau tak ada tempat lagi. Tahulah nanti kau itu Allah Taala sebut eh kemudian seterusnya fama utitum min syai'in famataul hayatid dunia sekarang Allah Taala ceritakan hakikat dunia ni eh hakikat dunia ni apa sebenarnya jadi Allah Taala sebutkan apa-apa yang Allah Taala beri kepada kamu min syai'in semua tu adalah mataul hayatid dunia semua tu adalah kesenangan dunia sahaja sama ada dia tu pangkat ke, sama ada dia tu harta ke, sama ada dia tu kesihatan ke. Apa saja nikmat yang Allah Taala beri kepada manusia ni, sebenarnya benda tu adalah sementara saja kan. Semua tu zawal, semua tu hilang nanti kan. Ialah, kalau mati nak pakai buat apa lagi? Kan ada kereta hebat, ada rumah hebat, ada kesihatan hebat, ada benda kalau dah mati. Nak buat apa lagi? Ha, jadi sebab itulah Allah Taala ingatkan kita kan, bahawa semua yang kita dapat atau dunia ni sepatutnya digunakan, dimanfaatkan untuk Mem membeli uh, pahala uh, supaya dapat pahala sebab di sana di akhirat tu selepas daripada mati hanya pahala saja <tuh> pahala saja mata tu wang uh, yang boleh digunakan di sana tak boleh beli lagi tak boleh guna duit Amerika tak boleh guna duit dolar tak boleh guna duit uh, yen tak boleh guna semua tak boleh guna di akhirat tu yang boleh guna satu saja currency dia iaitu pahala nama dia jadi sebab itulah atas dunia ni bila dapat ni beli banyak-banyak beli banyak-banyak pahala tu kan ha, jangan jual pahala pahala kan ha, sebab apa ada duit jual pahala ha, itu yang pelik kan jadi Allah SWT sebut sini mata ul hayatid dunya wa ma indallahi khair apa yang ada di sisi Allah itu khair lebih baik apa dia pahala apa yang ada di sisi Allah pahala ha, jadi pahala maknanya kita gunalah untuk membeli pahala tu kemudian seterusnya wa abqa dia tu lebih baik dan lebih kekal dia tak hancur dunia ni mana hancur otomatiknya boleh faham <tuh> Lillazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun tapi yang faham perkara ni hanyalah orang-orang yang siapa iaitu orang-orang yang beriman dan bertawakal kepada Allah Subhanahuwataala menyerah kepada Allah. SWT. Itu tanda eh tanda beriman ialah bertawakal Kalau tak bertawakal macam mana kita nak kata bahawa orang itu adalah beriman? Ha, jadi maknanya dia sentiasa di dia di di diungkai di, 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 di bersamakan eh Ha, diikatkan bersama-sama iaitu apa di antara iman dan juga tawakal wallazina <tik> yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha wa iza ma hum yaghfirun kemudian Allah Taala sebut selepas daripada itu sifat orang yang beriman apa sifat orang yang beriman iaitu mereka ni menjauhi kaba'iral ismi kaba'ir kaba'iral kaba'iral ismi ni ertinya ialah dosa-dosa besar eh, ha. Jadi apa yang dimaksudkan dengan dosa besar ni? Jadi kalau ulama-ulama mengatakan yang kita boleh faham secara direct dosa besar ni ialah apa? Yang pertamanya apabila adanya hudud ni. Iaitu apa sesuatu yang dikenakan hudud di atasnya. Iaitu hukuman-hukuman yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu SWT. Yang, yang keduanya ialah apabila adanya ancaman-ancaman yang dahsyat eh di dalam al-Quran ataupun di dalam hadis. Jadi apabila Allah Taala sebut kalau buat macam ni neraka, buat macam ni neraka, ni kena masuk sa'ir, ni kena masuk neraka sa sakar dan sebagainya. Yang okay, itu adalah tanda eh. Itu tanda yang mudahlah kan untuk kita ketahui. Tetapi Imam uh, apa ni uh, seorang ulama telah tulis eh. Uh, telah tulis uh, satu buku nama dia Al-Kaba'ir. Jadi insya-Allah kan siapa-siapa yang ada kesempatan uh, boleh baca buku tu eh khabar ayat tu disenaraikan dosa-dosa besar yang dikumpulkan dah mudah untuk kita kan ha, jadi Allah Swt ada sebut sini sifat orang yang beriman ni sifat orang yang bertawakal ni iaitu mereka ni menjauhi daripada dosa-dosa besar wal fawahish fawahish ni maknanya perkara-perkara kotor yang jijik pada pandangan masyarakat sebab eh ha sebab eh disebutkan di sini oleh ulama-ulama tafsir dia kata kalau ikutnya fawahis tu dah masuk dalam kabairul ismi sebab kalau perkara-perkara buruk ni ialah, biasanya dosa besar lah kan dia tak akan jadi dosa kecil dah kalau perkara-perkara buruk seperti makan harta yatimnya berzinanya minum araknya dan sebagainya ha, tapi kenapa disebutkan juga ini nama dia ialah ataf khas kepada am yang am tu dah sebut dah Tapi nak sebut lagi apa Nak sebut lagi fawaih ni Sebab apa Nak cerita jijiknya Perkara-perkara ni Sepatutnya ditinggalkan oleh orang yang beriman Tak dibuat oleh orang yang beriman Wa iza ma Hum Kemudian disebut lagi Sifat yang kedua Mereka ni ialah apa nah, Kalau kita kata Tawakal satu Kemudian mereka ni Ialah menjauhi dosa-dosa besar Kemudian yang ketiga Mereka ni apa Mereka apa Ghadibu hum Iaitu apabila mereka ni marah Mereka ni Boleh memaafkan Nampak tak kan? Jadi maknanya marah ni pun satu hal juga kan? Satu benda yang penting jugalah Yang disebut berulang kali Dalam hadisnya Dalam Qurannya ada kan Wal ghaiz Orang yang menahan marahnya Jadi penting lah Sebab marah ni kan Bila datang Masya Allah kan Ramai orang kalah Ramai kalah kan Jadi insya Allah kan Kita cuba kekang Kekang eh Kemarahan tu Ini akan dapat pahala yang besar Insya Allah Sifat orang yang beriman eh Kemudian Wal lazina stajabu Wa Orang-orang yang menyahut seruan Allah seruan daripada Allah ajakan daripada Allah dakwah daripada Allah jadi itu uh, memujilah orang-orang yang beriman dan kemudian mereka ni aqwa musalah menegakkan solat meneruskan dalam tafsir jalan lain dia kata aqwa musalah itu adamu ala solah mereka ni berterusan bersolat ni kan makna tak berhenti tak bukan makna tak stop semayang uh, semua masa 24 jam bukan tapi maksudnya mereka tak berhentilah tak adalah boring tak semayang dah ha, minggu ni tak semayang sebab apa boring ke apa tak aqwa musalah wa amruhum syura bainahum dan seterusnya ialah syura mereka ni bersyura jadi apa maksud syura syura ialah tasyawur lah dalam seteng ulama setengah kata iaitu apa ulama ulama memberi makna yang yang cantik kepada syura ni apa iaitu ikhrajur ra'yi anil ghair iaitu kita keluarkan pandangan daripada orang lain sebab kita ni seorang kita kadang-kadang berfikir macam ni tapi pemikiran kita kadang-kadang tak penuh kadang-kadang Allah Taala campakkan Uh, perasaan tu tu suatu pandangan tu tu daripada orang lain ha, jadi kalau kita hanya berpada dengan kita saja kita diktator seorang-seorang kita saja yang betul orang lain tak betul semua jadi kita tak tanya pun ha, jadi itu menyebabkan tu nama dia lawan kepada syura jadi Allah Ta'ala puji bersyura ni tak kira lah kan dari peringkat mana peringkat tu tinggi negara peringkat bawah ke peringkat family ke dan sebagainya kan syura tanya tak mesti timah tanya bertanya maknanya mengeluarkan kemudian kita kumpulkan kalau orang tu mempunyai kekuasaan mempunyai apa ni ketua jabatan ketua apa kan dia suruh kemudian dikumpulkan ini dalam kes lah apabila makna keadaan tu membolehkanlah masa kalau cepat kadang-kadang nak kadang-kadang perlu diputuskan segera tu cerita lain lah kan tapi eloknya lah syurah dalam keadaan besar ke kecil ke bersama seorang ke dua orang ke tiga orang ke ataupun sepuluh orang ke syurah muasak syurah mudai macam-macam lah nama-nama syurah tu insya Allah boleh dibaca lah dalam dalam apa ni dalam perbincangan tentang syurah ni tapi maksudnya ialah sifat untuk apa ni merasai ha, bahawa mesti juga kita tanya pendapat orang lain sebab apa sebab jangan merasai bahawa kita saja yang betul nah, itu adalah satu sifat yang baik yang dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab tu orang tak kata wa amsyura sedangkan ayat ini adalah ayat makki eh, ayat yang turun di Mekah tapi Allah Taala dah suruh dah tak ada kerajaan lagi pun pada masa itu eh, tak ada negara Madinah belum ada lagi tapi wa amru syura bainahum sifat orang mukmin ni dia bersyura dalam semua peringkat eh kemudian Selepas tu Allah Taala sebut wa wa'amrul shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun dan daripada apa yang Allah beri kepada mereka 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 infakkan. Ha, jadi maknanya banyaklah sifat-sifat disebut sini, sini kan eh. Jadi istajabul li rabbihin istajabu ismi. Jadi kalau kita tengok sini dah ada saya rasa ada enam dah kat sini sifat-sifat kita boleh bilang lah kan eh? 5 enam, 7 ke terpulang lah kan insya-Allah cara kita kira tapi maknanya inilah sifat-sifat senarai-senarai yang Allah Taala beri kepada kita untuk kita tengok untuk kita check diri kita checklist diri kita wallazina iza asabahumul baghyu hum yantasirun seterusnya lagi ialah Allah sebut lagi iaitu apabila mereka ni dizalimi al baghyu tu makna az-zulmu iaitu ada orang menzalimi mereka mereka ni yang tasirun ha, mereka apa makna yang tasirun eh ha, di sini ada dua pendapat besar lah ada dua pendapat ulama tentang ulama tafsir eh tentang yang tasirun iaitu apabila kena zalim orang menzalimi kita apa yang patut kita buat eh yang tasirun dalam Quran kata apa maksud yang tasirun yang tasirun ni ada dua pendapat yang eh, ada dua maksud yang pertama sekali yang tasirun ni ialah sebagaimana kata tafsir jalan lain maksudnya ialah kita boleh membalas balik tetapi dengan syaratnya tidak boleh melebihi daripada had kalau dia dia menzalimi kita macam ni kita boleh membalas mula tapi setakat yang tak boleh melebihi daripada apa yang dia buat pada kita orang tu buat pada kita itu yang pertama lah kan Yang tasirun Makna yang kedua Yang tersirun Diberi oleh Syekh Tontawi Dalam Al-Wasid Dia kata macam ni Dia kata Yang Apabila mereka ini Mereka ini Dikena Kena pada mereka itu Bayu Mereka itu Yang tersirun Artinya mereka itu Ialah Membalas balik Tetapi kerana agama Bukan kerana eh uh, kan kerana untuk menegakkan agama yang tasirun maknanya kalau misalnya contohlah katakan orang mengutuk nabi kita sallallahu alaihi wasallam orang buat zalim kepada nabi kita sallallahu wasallam jadi kita lawan balik kan lawan balik macam mana kita jangan biarkan kalau kita biarkan itu maknanya tak yang tasirun maknanya tak cuba melawan balik ha jadi itulah uh, maknanya pendapat yang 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 bersalah uh, dalam isu ni ha, jadi ayat-ayat yang selepas daripada ni ha iaitu apa kita tengokkan sini kan iaitu ayat 40 kemudian ayat 41, kemudian ayat 42, kemudian ayat 43, itu semua tu cerita bentuk-bentuk ni. Jadi sebagai kesimpulan kan eh, sebagai kesimpulan di dalam ayat yang panjang ni kan, ayat, bukan panjang lah kan, ayat yang banyak selepas daripada tu. Sebagai contohnya kan, Allah Subhanahu Taala sebut sini apa kan? Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Jadi apa ni dalam tafsir jalan lain disebut ha, sebab itulah itu dia kata menjadi tafsir kepada ayat yang tersirun tu iaitu apa kalau nak membalas boleh tapi membalas tidak boleh lebih daripada had yang di, orang tu buat pada kita jadi sebab tu dia kata wajaza usayyiatin sayyiatun misluha dia hanya misluha saja sekadar-sekadar yang dia buat saja sekadar kezaliman yang dikenakan pada kita ha, sebab itulah sebagai contohnya kan kalau orang bunuh orang dalam Islam ni kisahnya hanya bunuh saja tak bolehlah seksa dia kemudian dah seksa seksa bahagian hari kemudian baru bunuh tak boleh nah, kalau orang tu tu dia ni buat hirabah hirabah ni maknanya buat kacau belau dalam negara merompak dan sebagainya jadi hukuman dia ada di kan berdasarkan hakim memutuskan empat eh empat hukuman yang dia boleh putuskan berdasarkan kepada kejahatan dia tu dia membunuh ke tak dia merompak tu menakutkan orang ke tak dia merompak tu nah, jadi semua tu adalah uh, jazau dan jadi jazau sayyi'atin sayyi'atun misluha ha, jadi kemudian selepas daripada tu faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbuz zalimin kemudian Allah Taala kata kalau tapi kalaulah memberi kemaafan maka itu adalah lebih baik maknanya memaafkan dah orang dah buat zalim pada kita tak apalah kita maafkan terpulang awak nak maaf itu hak awak kan awak nak maafkan maka terpulang pada awak fa ajruhu 'ala Allah dia kata dia akan dapat pahala daripada Allah kesabaran dia tu dan juga kemaafan dia tu tetapi kalau buat zalim lebih daripada tu Allah tak suka membalas lebih daripada tu Allah tak suka innallaha la yuhibuz zalimin memulakan kezaliman memang Allah ta tak suka tetapi kalau nak balas lebih daripada yang dia buat pada kita maka itu juga Allah ta tak suka seterusnya walamin walamanin tasara ba'daz ma zulmihi faulaika ma alaihim min sabir. tapi Allah Taala sebut tu ayat 41 iaitu kalau orang tu nak membalas orang tu nak membalas eh walamanin tasara dia intasara intasara memang membalas juga eh dalam satu tafsir disebut yang takimu ha dia nak melawan balik nak balawan balas balik apa tu dia kata walamanin tasara ba'da zulmihi selepas daripada dizalimi maka Allah kata, fa Allah Taala kata faulaika ma'alaihim min sabil ma'alaihim min sabil artinya apa dia tidak bersalah ha kalau orang macam tu apa iaitu dia nak lawan balik sekadar yang hak yang dibenarkan tu maka tak salah kata inna Sabilu. yang salahnya apa yang salahnya alal lazina yazlimunan nas orang yang memulakan kezaliman kepada manusia ataupun membalas kezaliman orang lebih daripada orang yang buat pada dia itu yang tak boleh wa ya fil ardi bi ghairil haqqi dan dia ni, kan ya beruna maknanya yazlimuna dia menzalimi di atas muka bumi ni tanpa benar maknanya kalau kerana kebenaran tak apa Eh, kerana kebenaran ni tanpa benar kemudian ulaika lahum azabun alim tengok tu bila Allah Taala sebutkan azabun alim azab yang pedih itu maksudnya apa ancaman itu lah termasuk dalam dosa besar sebagaimana yang kita sebut tadi ha, jadi kemudian selepas daripada tu wala man sabara tapi Allah Taala ulang lagi kalau sabar sabar apa kalau tak membalas eh wa ghafara ha, dia, dia memberi kemaafan inna zalika lamin azmil umur satu tu maknanya satu benda yang besar satu benda yang besar kalau dia boleh macam tu boleh mana. Jadi ulama-ulama buat kesimpulan kat sini iaitu apa eh? Dia kata orang buat kejahatan kepada kita ni kan. Jadi boleh tak kita balas? Ha eh. Sebagaimana yang disebutkan di dalam uh, oleh uh, Ibn Arabi kalau tak salah saya eh uh, minta maaf dulu eh dalam setengah tafsir dia sebut makam macam ni dia kata kan. Apabila orang buat jahat pada kita, maka elok kita balas balik ataupun tidak. Dia kata macam ni dia bahagikan kepada dua. Yang pertamanya ada jenis tu orang tu membuat kejahatan dan dia tu memang masyhur dengan buat jahat dan dia suka buat kejahatan tu. Dia war-warkan pula, dia viral pula. Dia buat kejahatan pada orang. Ha, kalau macam tu dia kata ha, apa yang apa, -apa, apa? Kita balas balik. Kita balas balik kan. Eh. Tapi kalau seorang tu buat kezaliman pada kita tetapi dia taklah bising, dia taklah dia senyap-senyap saja maknanya dia tak suka orang tahu kan tak? Eh. Ha, kalau macam tu ulama kata eloknya kita memberi kemaafan itu adalah lebih afdal itu adalah kesimpulan daripada apa yang kita baca daripada ayat uh, sebentar tadi ayat yang terakhir pada hari ini ialah wa man yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'di kemudian wa taraz zalimina lamma raawul azaba yaquluna hal ila maraddin min sabil jadi Allah Taala kata siapa yang Allah Taala dah beri kesesatan kepada dia maka tidak ada lagi wali selepas daripada dia tak ada orang nak jaga dia lagi dah Maknanya selain daripada Allah siapa lagi tak ada lah. Berhala, berhala memang tak mungkin. Ha, jadi Allah SWT sebut sini siapa yang disesatkan oleh Allah Taala maka tak ada lagi. Sebab itulah kita kena kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan mengambil Allah Taala saja menjadi wali kita. Dan seterusnya dan kamu akan lihat Allah Taala kata, kamu akan lihat orang-orang zalim ini apabila mereka, mereka melihat azab nanti mereka akan berkata apa? Yaquluna hal ila maraddin. Tak boleh ke balik semula ke dunia? tak boleh semula ke kembali semula ke dunia tak boleh ke nak buat amalan semula tak ada dah tak ada dah one way saja kan tak ada turn back eh ha, jadi setakat itulah saja insyaAllah Moga-moga Allah, Allah Ta'ala jadikan kita Bila kita baca sifat-sifat orang beriman di sini Kita ambil checklist, kita tanda, kita check diri kita kan Apa yang sepatutnya kita beriman Apa yang sepatutnya kita buat Apa yang sepatutnya kita lakukan Bagaimana sikap kita kan Jadi Allah Ta'ala telah mengajar kita banyak perkara Dalam ayat pada muka surat uh, 487 pada hari ini dari surat syura ayat 32 sehingga ayat 44 insyaAllah jumpa lagi di hari esok insyaAllah hari Jumaat yang mulia insyaAllah aku luka oleh hazawat astaghfirullahalazim alaikum bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil wa tawasaw bis sabrat